Malaysia's COVID-19 cases in a day breached the 3,000 mark on Thursday. A total of 3,027 cases were recorded, and this is the highest since the outbreak started. Suka cita dimaklumkan bahawa tiada kes penularan di dalam negara yang dilaporkan pada hari ini, iaitu kes sifar penularan tempatan. Kes jangkitan COVID-19 semakin meningkat dan tidak menunjukkan tanda-tanda penurunan dalam masa terdekat. Thank you.